Masalah menangis dalam semaya. Tertangis dalam semaya. Nah, dia bahasa lain tu, tangis dengan meratak. Meratak dia panggil niyahah. Tu bukan menangis, tu meratak. Karena kata salak pun boleh lah. Menyalak tu bukan menangis tu. Tu tak boleh tu. Adapun menangis ni bila dengar ayat yang dibaca kita faham lebih kurang apa ayat sana kan. Okey, duk baca ayat, kita duk perhati makna ataupun kita sendiri baca nyemari sebab. Ya, ada dah tukar-tukar main baca ayat tempat nyemari sebab, pasal sebab ni faham sebab ni logat Melayu ke logat apa? Melayu. Asal mari daripada mana tu sebab? Mari daripada Arab tu. Sebab sabaqa yasbiqu. Sabakan sebab. Sabaqa. Sabaqa ni apa sabaqa? Mendului. Apa mendului? Kita tak sempat pergi pun kenapa pernah nak tolak pun pergi. Ni terbaik air mata sebab. Tersebab. Air mata terbaik tak sebab. Bila tak ada siapa kita terbaik. Bunyi sekali kita ni bercakap. Terbaik mari. Tapi masalah tangisan, walaupun zuhir suara, maka itu tidak mengapa kerana bukan makdud hamba. Bukan kuasa kita. Kita boleh bercakap. Tapi kita baik juga. Kung dalamnya terbaik. Pas bandingnya sebab ini. Supaya bersih. Kita boleh dah nak bersih. Tak boleh Pas dia bersih, ada seluruh, ada derah, ada terkejut ke. Pah, congga terkejut ke. Tapi Allah, raih Fatihah. Cuba sengaja. Patahlah. Itu.